Ini bukti Indonesia dah potong Malaysia. Okey. Apakah itu guys apakah bukti yang Indonesia dah potong Malaysia itu? Hai, Assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay, seperti biasa guys, buat kalian semua yang masuk menonton video reaction Nora ini, Nora akan sentiasa mendoakan untuk kalian semua agar sentiasa diberikan kesihatan tubuh badan yang sihat dan sentiasa dipermudahkan segala urusan kehidupan seharian kita, InsyaAllah. Okay guys, so terima kasih semua yang masuk menonton video reaction Nora ini. Terima kasih Nora ucapkan. Dan untuk kali ini guys, Nora ingin sambung lagi video reaction Nora ini. Okay, dan kali ini Nora ingin menonton satu video daripada ML Studio. Jangan lupa guys untuk subscribe channel ini. Ini adalah channel Malaysia guys dan mereka ada juga yang memberikan informasi mengenai Indonesia. Okay, boleh subscribe channel ini. Dan kali ini videonya itu bertajuk Ini Bukti Indonesia Dah Potong Malaysia. Okey. Apakah itu guys apakah bukti yang Indonesia dah potong Malaysia itu? Pasti ini adalah informasi yang cukup menarik buat warga negara Indonesia yang mungkin pengen tahu. Okey, jadi tanpa kita lama-lama lagi guys, jom kita semak video ini bersama. Let's go. Indonesia telah potong kita. Saya rasa dia bermula dengan sejak 10 tahun lepas ni dia berkembang. Dia mengenangi masalah dia punya birokrasi, masalah rasuah dia dan sebagainya. Yang keduanya dia injek satu kemahuan baru kepada rakyat dia dengan polisi-polisi dan ekosistem yang berlainan. Contoh simple, dia lancarkan Kopi Indonesia yang menggambarkan seolah-olah brand Kopi Indonesia ni antara yang terbaik di dunia. Dan that itu mewujudkan ruang pasaran baru sampai kita kata international players competition, Starbucks dan sebagainya pun tergugat dengan Kopi Indonesia sebagai satu contoh. Point dia menjadi satu fenomena dan dia membuka ruang satu pasaran baru, satu dia penjenamaan baru dan sampai boleh compete kepada dengan international players. Macam tu juga dengan polisi-polisi lain. Contohnya dia memperkenalkan dasar poros kelautan Indonesia sebagai maritime axis dan dia memperlengkapkan infrastruktur kelautan di Indonesia dan juga dengan pembangunan Jakarta 2.0, Nusantara sekarang ni nama dia. Dan Nusantara tu bercakap tentang smart city, circular economy, bercakap tentang green building, bercakap tentang AI dan sebagainya, IoT dan sebagainya. Jadi itu sebenarnya membuka pasaran dan dia menjenamakan balik Indonesia. Ada satu orientasi baru, target baru. Sebab tu sekarang ni World Economy bercakap Indonesia berpotensi menjadi satu ekonomi besar. Ini proses penjenamaan yang berlaku kepada Indonesia yang menarik investor-investor yang datang. Walaupun mereka pun menghadapi masalah yang sama dengan kita, dengan COVID, dengan kelembapan ekonomi dan sebagainya. Tetapi kerana ekosistem itu ada, penjenamaan itu berlaku, maka post-COVID adalah opportunity kepada mereka. Berbanding dengan kita struggling post-COVID. Betul. Bagaimana sistem penajam pemimpin yang bagus daripada 98 di Indonesia kan, mereka selepas Suharto jatuh berlaku reformasi dalam politik Indonesia dan dia mengembangkan pilihan-pilihan politik ni lama bercambah dan Indonesia juga melalui period perawatan dia sendiri. Dia learning from keadaan politik yang ada. Kat situ pun mereka struggling, keluar tokoh-tokoh kata pemimpin politik mereka pun yang bertukar ganti juga. Itu normal proses dalam proses pembaharuan. Tetapi kerana faham politik mereka yang lebih liberal, mereka lebih an open society, kritikan itu lebih meluas, mereka lebih terbuka dalam konteks sama ada pembacaan mereka kepada perbicaraan mereka kalau kat Malaysia ni bercakap tentang intellectual discourse ni orang tak dengar, tapi itu orang kata rencap pelbagai ialah wujud di Indonesia. Itu mempengaruhi proses pematangan politik yang ada. Dan bila perdebatan itu konkret, dia juga merubah infrastruktur ataupun fundamental yang ada dalam kerajaan. Termasuklah isu rasuah. Dulu cakap kata Indonesia ni sinonim dengan rasuah. Sekarang ni tak semestinya. Kita bercakap tentang facilities government, birokrasi dan sebagainya. Itu makin diperkemaskan. Mereka lebih rencam dari segi politik melihat calon-calon yang ada. So mereka melihat calon-calon yang diuji
dan melihat kepada hasilnya kepada rakyat. Sebab tu bagi Jokowi pun tidak lahir sebegitu tiba-tiba keluar, tapi proses ni adalah bagaimana pembuktian dia sebagai gubernur, sebagai pemimpin di peringkat wilayah dan sebagainya, barulah dia boleh naik sebagai pemimpin politik, dan ketika itu barulah parti politik align dengan dia, dan mereka ada banyak pilihan dari segi politik. Tetapi di Malaysia tidak, kita ni masih terperangkap dalam konteks budaya dan pemikiran politik lama. Kita masih terperangkap dengan pilihan-pilihan berdasarkan parti. So hanya parti-parti besar ni, pemimpin politik besar yang akan mewarnai corak politik dia. Dan proses dalam parti politik ni, dia kata siapa in favor of the big leader lah, itu adalah yang mewarnai kepimpinannya. Kalau you tak sokong dia, you are out. Kerana kita ni mungkin kita punya feudalistic mind tu masih kuat. Okay guys, so itu dia videonya ya. Okay, di sini tadi ada disebutkan beberapa point yang mana tadi di waktu dilanda gelombang COVID-19, Indonesia satu negara yang cukup besar, jadi dia menangani gelombang COVID-19 itu dengan baik, dan juga pada masa yang sama Indonesia dapat memajukan lagi barangan keluaran produk dia sendiri di dunia dengan memasarkan lagi jenama produk Indonesia itu. Jadi sedikit sebanyak dapat membantu ekonomi negara Indonesia untuk jauh lebih berkembang dan bertahan sewaktu berlakunya gelombang COVID-19 pada ketika itu. Dan ini memang cukup luar biasa. Seperti yang disebutkan tadi, memang Malaysia sangat-sangat struggle dalam menangani COVID-19. Warga Malaysia tahulah bagaimana kita punya kerajaan ni sangat-sangat struggle. Itu tak dinafikan. Jadi itu yang disampaikan, dan ada tadi disebutkan mengenai politik Indonesia. Salah satunya yang menyebabkan Indonesia ini lebih lagi maju tadi disebut berbanding dengan negara Malaysia. Jadi di situ kita faham dan kita memang boleh nampak yang sebenarnya dengan adanya faktor kestabilan geopolitik Indonesia ni dan kebijaksanaan pemimpin Indonesia ni, Bapak Presiden Jokowi, jadi memang sangat-sangat ya guys memainkan peranan penting yang mana memberikan lagi Indonesia ini untuk lebih maju lagi ke hadapan. Dari segi strategi, penyusunan, pentadbiran. Jadi itu yang menyebabkan salah satunya Indonesia jadi lebih maju lagi dan dapat orang kata tu potong Malaysia. Itu yang disebutkan dalam video itu tadi penerangannya. So gimana dengan pandangan kalian semua? Jangan lupa untuk tinggalkan komen di bawah, kerana diorang nak baca komen-komen kalian. Diorang pengen baca, tinggalkan guys apa pandangan kalian semua. So nak rasa itu sahaja, dan jangan lupa untuk stay tune dengan next video reaction Nora yang akan datang. Jangan lupa untuk like and subscribe sekali. So Assalamualaikum semua. Bye bye.